Hai Cik Amy, Assalamualaikum. Hai Hampo, selamat malam. Malam raya ni. Buat tampo, pakai buat rendang kah? Jom kita start. Ni muka Bella tak pakai makeup apa lagi nak. Jerawat apa segala bala duk ada. Saat kita tutup habislah jerawat segala kemaluan kebinasaan Bella ni. Okay, so mula Bella akan spray makeup Bella. Okay, makeup pula. Spray muka Bella menggunakan okay, Chriszen X Bella Pak punya setting spray. Okay, kat dalam ni ada kita panggil Purasal Moist XS. Kalau siapa yang tak tahu Purasal Moist XS tu menatang apa, dia sebenarnya satu ingredient yang dia patent dekat Jepun. Okay, kita patentkan dekat Jepun. Dan juga dia boleh membantu untuk melembabkan kulit selama 24 jam. Okay, 24 jam kita pakai yang ni, dia akan lindung kulit kita untuk lembabkan skin. Okey, jadi hari ni kita nak pakai dia dulu sebelum apa-apa. Spray dulu. Okey. Dan yang bestnya dekat dalam ni ada silikon juga. Silikon ni akan bantu makeup kita bagi tahan lama. Spray dulu. Okey, setting spray ni. Okey, dia boleh lembabkan kita punya skin. Syok tengok Bella bercakap. Bella Azhar Azmi yang gosip cinta dengan Pizzo. Pandai hang gosip, no? Gosip macam-macam, no? Okey. Okay, kita bagi lembabkan kulit kita dulu. Memang syok. Harga dia cuma RM29.90 sahaja. Bulan 10 akan masuk dalam Guardian. Okay, tapi sekarang kita pun ada jual, tekan je link kat bawah. Siapa nak beli, lepas raya, raya kelima kita akan post. Okay, dia akan glowingkan skin kita, lembabkan skin. Jadi makeup kita lagi tahan lama, lagi cantik dan juga tidak crack. Okay, Bella suka pakai dia. Okay, dan juga dia ada dekat dalam dia golden collagenin yang sangat-sangat bagus untuk menganjalkan kulit juga. Ha, jadi kulit kita jadi toin. Ha. Okay, dia spray dia dulu dan juga spray dia last sekali. Dia dulu, lepas tu dia last sekali. Ingat macam tu je. Spray hak ni dulu, lepas tu spray dia last sekali. Ha, dia boleh menganjalkan kulit. Okay, lepas tu Bella akan pakai moisturizer daripada Nafura. Okay, moisturizer Nafura macam biasalah Bella pakai kat setel. Nah, nah. Okay, sangat-sangat bagus untuk mengawal minyak dekat kulit. Dan juga dia sangat-sangat bagus untuk orang yang ada masalah berjerawat macam Bella lah, kulit berjerawat. Okay, so kita letak. Okay, ni Bella malam tak mau buat lah malam ni. Tapi sebab ada request, dia pun kata buatlah Bella. Esok boleh kami nak make up macam Bella. Okay, boleh. Kita dab bagi dia masuk elok dengan kulit. Okay, jadi kita letak. Okay, untuk lembabkan kulit moisturizer ni daripada Nafura. Nah, favorite Bella, Royal Pine by Nafura. Okay. Okay, sunblock macam biasa Bella pakai daripada Elegant. Hi, first time masuk. Dia bukan saja sekadar sunblock. Dia boleh buat sebagai makeup base juga. Okay, untuk mencerahkan kita punya kulit. Untuk kawal kulit kita. Untuk halang daripada UVB. Selamat hari raya, hampa. Selamat raya, Dekna. Dekna raya kot. Dekna rasa tidur sampai tengah hari. Esok raya pun. Hai, Harifah, Eva. Okay, jadi Bella letak je sunblock daripada Elegant. Okay, hujan tak? Hujan, Dekna hujan. Hujan sikit. Okay, share. Siapa yang baru tengok Bella. Kita nak make up look raya untuk esok ni. Jadi, hampa boleh tirulah untuk nak raya ni. Hujan, Dekna. Hai, ramai hujan sikit-sikit. Hai. Sampai bila Bella promosi ni? Sampai hujung bulan. Hujan bulan 8 dah lagi. Tukarlah pak buat kening. Ha, lagi kita ajak buat kening sayang nak. Okay, jadi Bella letak je sunblock. So kita letak macam tu. Bagi dia ni dulu. Serak-serak elok kulit kita. Sunblock ni. Okay, siang kena pakai sunblock. Esok takut ni sekejap nak keluar kena cahaya mentari lah. Kena cahaya apa lah. Cahaya tu lah. Cahaya ni lah. Cahaya keimanan lah semua dah. Okay, so Bella akan pakai wax daripada Feathers. Untuk bagi kening Bella cacak-cacak. Okay, yang ni kalau tak ada harga dia RM30 saja. Boleh beli lah. RM30 sahaja, tekan link kat bawah. Tapi kalau tak ada pun tak apa. Tok Sodok pakai lah. Kalau tak ada nak buat gimana? Sekejap lagi kata kami tak ada Feathers. Tak boleh make up. Tak ada maknanya. Okay, tekan. Bagi kena dekat punya hang punya tu, kulit tu. Kadang mereka kata awak kami pakai wax, kening tak berdiri juga. Dah hang duk layak, pimai lagu tu macam hang duk pibuh atas ikan bakar tu buat apa? Hang tolak bagi kerah lagu ni, tolak lagu tu. Biar pilah kulit hang, bukan kulit orang. Hang tolak bagi dia kerah buang lagu tu. Ni duk buh macam mana layak atas ikan bakar, pakai dok dah lah. Ni, tolak lagu ni. Kening tu pun gelak kat hang kalau hang tolak slow. Dia kata apa dah kan? Ni tolak aku ni. Tolak bagi lekat elok dekat kita punya. Kening ni kena dekat kulit kita lagu tu. Barulah dia duduk kerah elok. Umur berapa Bella? 25 sayang. Kami nak, ya betul. Sama lah kita. Hai Siti Jana. Okay, tolak lagu tu. Okay, lepas tu Bella kawat turun sikit macam ni. Tak mau bulu tu tinggi sangat. Okay, buat macam tu. Buat tak? Okay, dia akan jadi kemas. Sedap dengar Bella cakap terima kasih. Alah Bella live family bakat kambing. Oh, sedapnya kambing. Bek. Zuzu. Sat nak buat ni, buat turun ke tu, nampak? Okay, kalau lagu ni tak lukis pun elok dah. Tak mohong lah. Ya, sebab tu siapa dia yang kening mana yang tebal, cepat macam Kak Bella buat. Tak payah lukis pun tak apa dah.
Betul. Ya, betul kulit kita kali kulit orang. Okey, lepas tu kita ambil gel eyebrow. Tak kira lah jenama apa nak pakai. Tapi Bella pakai CPG lah. RM29 sahaja. Okey, ambil daripada bahagian tengah ni. Tak usah depan, tak usah duk kacau. Lepas tu, han tak usah duk ikut bulu han kat bawah ni. Han faham tak? Ni, han tolak naik ke atas ni. Naik ke atas. Naik ke tu, han buat turun. Tu lagu tu. Hak bulu di bawah ni tak usah duk kira ke dia. Hak tu bulu tambahan dia Tuhan bagi kat kita. Tapi kalau kita tak mau tak usah duk. Ni saya kita nak concealer. Tengah kukuh ketupat palas sambil tengok Bella. Oh sedapnya ketupat palas Bella. Order dah tak sat ni. Kilo. Okey, warna atas ni buat turun di bawah. Bagi dia tajam belah belakang tu. Kita kan nak balik kampung. Lama dah tak balik kampung. Berapa bulan dah. Kenalah menunjuk sikit kata Segak. Faham tak? Orang kampung kalau kira dia balik main tak jumpa. Ih, hang ni. Awak yang kuih tembun. Ih, awak lah. Awak yang hang kuih hitam ni. Awak yang hang kuih tak Segak ni. Awak muka kuih jerawat banyak ni. Orang ni macam-macam duk ada ke kita tu. Kuih tembun lah. Kuih kurih kiang lah. Boleh anak lain lah. Elok lah daripada tak ambil lelaki hang. Amboi. Kadang tu jenis lagu tu lah makcik-makcik. Bella kan boleh Bella balas balik. Kalau duduk tak duduk. Amboi, Bella no. Dalam gamak Pak Segak lah Facebook dah buat live. Depan-depan tak pun nak elok pun. Elok lah makcik. Oi, ada juga lah elok. Dalam gamak tu elok kat depan tak elok pun. Makcik depan tak elok lah gamak. Tak elok tang mana tak elok kata aku tu. Kadang dia pun selalu kata Bella. Amboi, lambelah nampak Segak no. Depan-depan besok ya. Amboi, makcik. Padahlah kata kat saya minta tu. Saya tarik balik. Elok lah makcik oi. Elok lah juga lah gamak. Nampak elok makcik. Tak mana pun tak elok saya tengok. Senap pi balik ke tu lah. Okay. So kita buat bahagian belakang. Nampak tak? Buh bahagian belakang. Bella selalunya balik raya. Han tak mau tambah lagi seorang ke Bella. Anak 6 tahun bersiap pi dah. Anak tu masuk koloh dah. Han tak mau ambil seorang lagi ke? Amboi. Yang kita ni tak ada naik tu hak ni hak ni anda tak ada rezeki lagi nak buat macam mana? Lagu tu lah hampa. Okey, jom kita buh tang ni. Ni kita blend. Ha? Belah depan ni tak usah kita color. Tak saat ni kita tak ambil color belah depan pun. Kita tolak naik guni je. Ha, faham tak? Faham tak makcik? Esok makcik make up tengok. Okey, siap. Okey, lepas pada tu kita ambil kita punya concealer daripada Anas concealer. Okey, letak sini. Nampak ni kening ni. Kita letak betul tepi ni. Ni kita nak tutup bulu bawah tu. Bulu makcik tiba. Makcik bulu tak tutup main dekat rumah saya menyembang kata korang. Okay, bawa ni. Macam tu. Bella tak boleh mulut. Bella menjahat juga kalau kata kena dengan orang tak kena gaya. Aku kata. Okay, bawa ni. Okay, straight. Straight makcik. Tak usah duk biar makcik oi. Ni duk buat kening macam tupat palah. Petok pi segitiga pi. Okay, lepas tu kita blend. Tak usah duk biar. Sekejap jadi kelarah makcik bedah macam tak sat tau. Okay, buat turun. Blend ni. Bawah ni kita tak mau bagi dia jadi kelarah. Han faham tak kelarah nak tanpa? Makcik tu buat tobat esok tak main dah muah aku. Okay, bawah tu. Betul. Raya-raya lagi dia ramai lah. Nanti aku nak kata lagu ni makcik. Oh, nasib baik lah. Tak dapat kena COVID corona kat makcik. COVID takut dengan makcik tu dia. Okay, lepas tu kita buah belah atas pula. Ni kita nak pergi kemas ni kening kita. Apa faham tak? Awak blur ke? Blur ke video Bella? Habis kat Bella set. Line okay tak? Line clear tak? Sebut-sebut pasal makcik dandan line tak clear. Makcik tak hantar santau ke? Okay, buat turun. Pak tau ni. Siapa nak dapatkan produk Bella pakai ni? Concealer ni lawa mampus ni. Okay, jadi harga cuma RM35 sahaja. Bella pakai kat kening kot sen lah. Kot sen ni memang elok kalau buat kening. Kalau hampa kulit sawo matang, kulit hitam manis. Siapa yang kulit putih pakai kot fair. Atau suruh buat gila pakai kod save lagu kami. Ini macam yang jagung tak kenin. Okay, buat lagu ni, buat turun. Kita nak bagi dia kemas lagu tu, nampak tak? Okay, macam tu. Lepas tu kita kemaskan dia lagi. Kemaskan dia lagi, kita nak bagi dia nampak kecil lagi pun boleh. Atau kita nak bagi nampak dia macam baru lepas cukup gitu. Okay, lepas tu kita buat turun. Okay, macam tu. Tu, kita nak pergi dia kemas aja makcik lagu tu. Apa tak? Dia nampak lagu cukong lah. Kadang orang tua-tua dia main-main tak kira. Cukong kau bulu kening? Cukong makcik, cukong. Bang dia. Kadang dia pun tak tahu. Lepas tu tengah ni nak raya dah esok Bella. Tu lah minta maaf kat ampun lah. Banyak cakap dah minta maaf lah. Bella pek ambul jahat. Okay, kita blend. Okay, so kita blend. Okay, blend. Concealer kita letak tak sat kemas and planting. Terima kasih. Share-share tak ni. Esok nak tengok balik dah video ni masa nak make up esok ni.
Ha, tengok balik masa esok pagi ni nak make up. Jadi kena share lah. Esok boleh buka je kat wall hampa dah naik dah muka Bella tang tu. Hampa tengok balik. Hampa ikut balik Bella buat macam mana. Ha. Nampak tak? Ana bila ya Izzah. Ha, nampak buat tu? Okay, siap. Siap dah lah kening kita. Nak buat tak mana tahu tu sudah lah. Okay, Bella nak pakai foundation RM19 sahaja. Pagi raya ni makcik, oi. Makcik ketum padan lah segok. Pakai barang sampai ratus-ratus. Cik tak ada ratus-ratus tengok mampus tak elok. Tu, kata tu. Ni makcik saya pakai RM19 je makcik cerita bagi ni. RM19 makcik, oi. Harga dia. Harga murah tapi makcik tengok muka saya glowing, moving makcik. Makcik tengok sat gini. Law ni memang ada parut kelara bewok ni makcik. Tunggu sat saya nak pakai sat gini. Dandan segok walaupun RM19. Okay, so Bella akan mix ni. Bella mix dengan Saka Kelopak Bunga. Makcik kata Saka Kelopak Bunga tu menantang apa tu dia lah makcik. Orang semua kat cerdik makcik nak ngangar lagi. Tengok ni. Ni dia lah Saka Kelopak Bunga. RM29.9. Okay, ni Saka Kelopak Bunga ni dia minyak yang sangat-sangat bagus untuk bagi kulit kita glowing makcik. Tu titik puang. Pak. Ya Allah ya Tuhan ku bagilah segok esok. Amin. Sudah. Titik satu titik pun boleh. Dua titik pun boleh. Tiga titik pun boleh. Okay, kita buh tang ni. Kita mix dengan foundation kita. Bella pakai foundation CPG hak RM19 tu. Boleh beli dekat CPG atau tekan je link kat bawah untuk dapatkan. Okay, lepas tu Bella letak dengan Saka Kelopak Bunga. Okay, Saka Kelopak Bunga bagi makeup kita lagi tahan lama. Bagi makeup kita lagi glowing. Lepas tu dia bagi lagi senang kita nak blend kita punya foundation. Ah, tu dia. Letak sekejap hampa tengok dia punya glowing macam mana. Okay, Saka Kelopak Bunga bukan setakat foundation CPG saja. Foundation apa pun boleh blend dengan dia. Tak ada masalah. Okay, kita letak dulu lagu tu ni. Nak raya ni, pakai foundation lebih sikit tak apa. Tak usah kedekut. Ya, okay. Kita pakai Saka Kelopak Bunga ni. Dia minyak dah. Dia oil. Dekat dalam dia ada avocado oil. Ada olive oil. Dan juga ada dekat dalam dia argan oil. Ha, dia ada vitamin C, vitamin E, 24K gold pun ada. Dia boleh bagi kulit kita mekelik cantik tu. Glowing dia tu. Dia tak nampak berminyak tapi glowing dia tu cantik. Tak tahu nak cerita ke hampa. Okay, tengok lah. Hampa tengok je lah. Senang cerita. Okay. Kita letak aja. Kalau tak letak Saka, makeup kita kurang glowing. Dia tak berapa nampak kulit kita tu merlit-merlit. Kita tak mahu lagu tu nampak macam apa kerah macam mata kertas A4. Kita nak bagi dia nampak merlit. Yo. Dia tutup habis segala parut lah foundation CPG walaupun RM19. Saka Kelopak Bunga RM29.9 je tekan link kat bawah. Foundation Bella pakai kod Pragtige. Hai Mama Anazari duduk kat mana bos? Duduk kat mana tu? Sakna blend sat. Saka Kelopak Bunga dekat kulit tu. Nampak tak dia glowing cantik? Salam JDT. Oh, dah sampai Johor. Wah. Jangan kena saman pula ya. Haredang, haredang. Haredang, haredang kena saman. Korek betul. Okay, so kita blend wak. Wak tak, dia akan jadi glowing, moving macam mana dengan tanda hai black yak apa? Black yak lah hotel mahal. Kulit. Wah, macam tal hak dalam black yak hotel lah. Glowing dah tu. Tau dia. Ha, lagu ni kalau. Bukan kata 5 hari, 6 hari laki tak balik. Laki duk ajak pergi hotel, dia tak jadi balik di rumah. Okay, blend. Buat. Tu blend. Ha, tu. Kalau lagu ni, kalau alih imam pun dah tak pandang lah. Ha, blend. Okay, bo. Ha, nampak? Kita blend tu lagi senang pakai Saka. Campur je dengan kita punya foundation. Ni ada lebih lagi foundation, kita blend. Jenuh duk gelap manja. Ha, lah. Oh, miracle kan dia tutup parut kan. Muka kita nampak macam baru. Apa baby-baby keluar pada pungkuk. Keluar pada pungkuk. Keluar pada perut. Pungkuk pula dah. Ha, keluar pada perut. Duduk. Tak ada parut weh. Ha, tak sedap. Ni kan ada parut macam-macam. Okay, satu nak cerita kat hampa. Foundation dia tak boleh tutup jerawat yang jenis ada permukaan ataupun kita kata jenis kecil-kecil. Semua tu dia tak tutup. Dia boleh nampak kurang sahaja. Akan tetapi, untuk warna dia akan hilang. Memang akan terus nampak kulit kita nampak macam tak ada apa. Ha, nah dia boleh tutup parut tapi tidak permukaan yang bermasalah. Contoh kalau muka macam kawah, muka macam bulan kan dia tak boleh tutup sayang. Tapi dia boleh tutup kala-kala. Foundation mana boleh tutup tu mahal bang kat Bella. Bella nak beli 10. Ha, kot dia campur dengan simen kot boleh tutup. Okay, so kita blend. Okay, nampak tak glowing bosku? Mantul. Ah, yeah. Dulu-dulu. Pen merah, pen biru. You marah, I love you. Cik. Sekarang, pen merah, pen biru. You marah, I tinggal you. Adibah. Okay, letak sini. Mantul, bosku. Okay? Okay, buat spender saya dewasa kat bawah mata. Macam biasa, Bella duduk ajak. Ni sebab kita nak bagi cerah bawah mata. Tak atas hidung sikit, batang hidung. Di bawah dagu sikit, atas day. Hak ni Bella bagi nampak profesional. Sudahlah.
buat pala habis lah. Okey, lepas tu mantul bosku, letak orang ni. Okey, blend. Ya. Blend bawah mata kita, masuk pi sampai celah-celah ni. Faham tak? Kita nak bagi cerah bawah mata. Habak Mai, sampai dia tak suka bawah mata dia cerah. Kalau dia tak suka, tak ada gila, dia ketum. Hak tu dua tu je. Letak orang ni. Hai Ikenon Nazira, hai Siska. Pen merah, pen biru, you marah, tinggal you, ya. Okey, blend. Dah mentah dia di kampung ya, dia mengeluarkan masa untuk saya. Haa, nah. So, kita blend. Haa, blend ke tu. Kita nak bagi bawah mata ni semua nampak cerah. Ya, nampak? Dia tak nampak lah ketum sangat muka tu. Nampak? Eh, yang palau muncul macam mana dengan kuih cara ni pasal apa? Okay, blend. Okay, blend lagi. Jangan biar menjadi kelarah. Kita tak mau. No, no, kelarah, you know. Batman. You know? I know, you know. Very, very good. Yes, this is what we call concealer. Okay, siap dah yang tu. Barulah kita ambil Aneh punya lip matte. Okay, lip matte dah. Lipstick lah. Velvet cream lipstick. Dia tidak sama dengan lip matte lain. Sebab lip matte tu, dia jadi kering. Kalau letak-letak kat pipi tu, dia keras ke dekung. Kalau hak ni, dia memang lembut. Okay, contohnya tengok. Empat habis. Hai, Wano. Okay, letak atas pipi kita. Kita nak bagi pipi nampak merah-merah pagi raya. Ada orang di sini nak bagi pipi warna hijau. Tak ada maknanya. Tak ada ketum, dia gila. Bos sini. Botak hidung sikit. Ada stok Zarina. Saka dah tekan link kat bawah. Gamak jadi kerah ke? Lah, jadi lagu mana? Keluar masuk balik. Ya, okay bos ni. Bella mabuk ketum malam ni, hantar tak apa. Mabuk ni, Bella mabuk pulut. Okay, letak atas sini. Nampak dia akan nampak merah-merah dekat pipi kita. Okay, ni kita panggil blusher tanam. Buka otak tu kena tanam, bos ni. Ya, blusher tanam, blusher benam lebih kurang lah. Bos ni, senyum. Okay, blend sikit mana atas mata. Jadi kelah berwak dah ni. Nampak tak? Okay. Dia nampak merah dekat pipi. Bella pakai Aneh aja. RM17.90. Tak mahal. Kadang laki kata, hang duk tengok Bella piak tu, tahu barang mahal-mahal. Aku punya duit nak beli kat hang. Ambui abang, RM17.90 je. Yang abang duk beli rokok Marlboro lah, Marbari lah, semua ada kat abang. Beli kat cik sama, RM17.90. Yang abang duk isap rokok, sap. Keluar pi, keluar mai, keluar pi, kot pungkok, keluar kot hidung, semua keluar. Yang cik nak beli barang makeup RM17.90, tak bagi. Okay. So, kita pun pergi ambil lah RM17.90 sahaja. Yang Bella letak kat pipi ni, kot Orkid. Okay, kot Orkid warna pink-pink memang cantik. Nampak tak? Kita nak pergi dia merah dekat sini. Baru abang tengok macam aum. Okay. Siap dah yang tu, barulah ambil kita punya loose powder. Pergi mana ada loose powder Bella sebab Bella kena scan ni tak nampak. Lepas tu ambil loose powder. Tak apa tengok kat Bella lah. Tengok kat Bella. Tak apa kat Bella ada. Kat Bella doa kat cik. Mudah-mudah lah. Amin. Puang. Kat Bella hutan lah. Beranak elok-elok lah. Keluar anak pagi raya. Padahal muka hang tak lengkap tupat. Okay, so kita letak aja loose powder daripada Mili. Harga asal dia RM65. Tapi kita buat offer tinggal RM40 sahaja. Tekan link kat bawah semak raya Nur Azani. Pahabang. Yon, Siti Soleho. Pahabang Siti Soleho. Mak raya Siti. Hai, Bella saya mancuk order ya ke? Okay, kita letak bawah mata kita. Sebab apa kita letak bawah mata? Kita tak mau dia crack. Faham tak? Ni Bella pakai shawl Mariam daripada Duchess by CPG. Nah, boleh dapatkan dekat mereka punya agent-agent. Pening lemang bosku. Yes, bosku. Bosku pun kena tahan. Okay, letak tepi hidung. Okay, tempat-tempat yang pecah kita letak nah. Selalunya tepi hidung, bawah mata. Pecah rumah letak tu muka. Tak tepi mulut sikit tempat-tempat nak kenyih tu. Esok kan nampak abang-abang. Abang-abang lemak. Abang-abang lemak pula. Abang-abang dia hari raya kan pakai handsome semua. Kita kan nak kenyih kat mereka. Ya. Kita letak sini. Kenyih kat mereka. Tak apa ni kenyih lagi orang. Okay, bos sini sikit. Kita nak bagi tak mau pecah tu. Okay, loose powder Mili memang elok. Dia gebu cantik. Nah, RM40 sahaja. Memang elok. Okay, so kita ambil kita punya bedak belen Bella ni. Nampak dah ada belen sebab apa? Sebab tengah ni rompong. Bedok pun belen apa Rompong pi. Belen kot belah mana aku tak tahu lah. Okay. Boh tang ni. Boh dekat kita punya tempat-tempat yang tak kena loose powder kita letak dia. Ni bedak Mili lah. Memang cantik. Tengok. Gebu elok lah. Okay. Tengok packaging dia cantik. Ada bulu tang tu. Bulu panjang-panjang. Lepas tu tengok packaging dia. Ambil emboss cantik lah. Okay. Dengan harga cuma RM63 sahaja. Harga asal RM90. Produk Mili ni jual dekat Sasa lah. Okay, bila kita letak je loose powder ni, dia akan terus glow, set makeup kita. Dia akan bagi makeup kita nampak gebu. Wah, tu. Bila pegang pun tak jadi apa. Anak sepak bagi raya, pak, bagi. Aduh, anak sepak bagi tak jadi apa. Kalau kata nak pergi serang, bini nombor dua lelaki, ha? Pakai bedok ni. Dia ludah pun tak jadi apa, lah. Okay, pakai bedok ni. RM63 sahaja. Okay, memang elok. Okay, lepas tu kita buang. Kita punya loose powder tak set. Faham tak Bella ajak ni pagi raya esok semua segak puang.
Buang tak ni. Yes, memang best budak Mili. Ramai dah beli mereka repeat. Mereka kata kat Bella, ya Allah Bella eh. Haa, mereka tahu lah. Sebab tu lah Bella banyak orang yang repeat dengan Bella. Sebab followers Bella, dia percaya kat Bella. Kalau Bella review sahih elok. Sebab aku ni bukan senang-senang lah nak review produk orang ikut. Dan kalau hampa perasan aku mampu tak tukar barang-barang aku. Sebab Bella memang suka hak tu lah Bella pakai. Bella bukan jenis hak nu elok, hak ni elok, tak ada makna. Oh, nah Bella abang benda elok sebab Bella jual juga. Sebab benda kita nak jual ikut orang, dia tak boleh jual ikut Dan. Lagu tu lah, sebab orang tak caya. Sebab tak elok dah, orang tak mau beli, yang faham tak? Orang nak menego, dia bukan kena kata kalau boleh jual, jual je lagu tu. Tak boleh. Kita kena jual hak orang kata elok, baru orang pakai dia beli lain. Yang faham tak? Okay, tengoklah Bella pakai Lauriene palette. Dia ada 10 color eyeshadow, 2 color blusher, 1 color highlight dan 2 color contour. Okay, dia ada 2 color contour, 2 color blusher, 1 highlight dan 10 color eyeshadow. Jadi hampa cukup lengkap ya cikgu. Okay, kita ambil yang contour ni. Kita letak kat sini. Letak dulu bahagian depan hidung. Okay, hidung kita ni dia ada bentuk bulat macam ni kan. Jangan letak ikut yang kelopak ni. Ikut straight tang ni. Straight tang ni. Ya, straight tang ni. Bella tak nampak-nampak cikgu, nampak cikgu. Sorry weh. Okay, straight tang ni. Letak je dulu. Memang nampak terang sahabat-sahabat tadi. Kita boleh blend dia. Bosku. Okay, bos ni. Ya. Okay, bubuh dekat bahagian bawah pula. Kita nak buat huruf U. Bella duk ajak sedia dah. Okay, kita nak buat huruf U ni. 1, 2, 3. Jadi lekuk ni jadi huruf U. U. U marah, I love you. U marah, I tinggal you. Okay, so straight. Straight lah. Jangan duk corner. Tak ada simpan. Ha, straight. Lepas letak huruf U, ha, straight ke atas. Dan macam tu. Tak usah duk celup dah. Celup tang ni. Sekarang mahal-mahal betul eh. Okay, straight. Nah sayang, share-share. Esok pagi boleh tengok lah Bella. Boleh ikut balik macam mana nak make up tu. Okay, hidung kita akan nampak terletak. Lepas beratus dah straight dah, corner masuk kat hampa punya kening. Dia nak bagi bersambung dengan kening hang. Bella je, tulis Bella je. Bahaya orang marah hampa. Orang kata tiru lah, apa-apa semua ada. Padahal Bella dengan Bella okay je. Okay, start sini nah, blend. Okay, blend lagu tu. Nampak tak? Okay, dia akan nampak bentuk hidung kita. Siluet hidung kita tu nampak cantik. Lepas pada tu, barulah kita nak shading pipi. Nasi kangkang. Nasi kangkang juga nak nyanyi. Okay, bos ni, blend. Tarik ikut apa punya. Ni, sedut ni. How you like that? You gonna like that? Look at you, now look at me. Huh. Look at you, now look at me. Huh. Okay, bos ni. Huh, kau hak tu, aku tak tahu. FD apa Bella malam ni? FD Bella CPG. How you like that? Yo. Okay, so kita bos ni. Barabing, barabum, bum, bum. Wah, bedak Bella. Compact Milia ada berapa kod? 3 kod. Kod light, kod natural dan juga kod honey. Cantik je, sekutu mengasih. Okay, bos kat dagu. Nak pergi kecil dagu. Okay, kita pakai kita punya blusher. Bella suka mix-mix sikit blusher daripada palette Lauriene. Okay. Okay, senyum. Letak atas kita punya buah pipi. Okay. Macam tu. Okay, letak atas pipi. Okay, warna atas. Bella suka warna atas. Tak mau tarik sini. Suka warna atas sikit. Sebab dia akan nampak pipi kita tu. Nampak naik. Pipi tak jatuh. Tu. Orang. Bella pakai shawl ke bawah? Shawl. Shawl Mariam ke apa benda tak nama lah. Daripada CPG, Duchess by CPG memang elok. Dia ada banyak corak lah. Mak Raya sayang. Ya, Azfar. Okay, letak atas hidung sikit. Nak bagi nampak Kasha Sandros tu. Okay, tu dia tu. Dandan makcik kata ambul pipi merah je bawah merah lah. Tau-tau lah makcik. Kan je makcik satu muka hijau. Okay, bos ni. Tak nak? Lagu sikit. Okay, tekan link korang nak dapatkan ni. Produk Bella pakai ni elok ni. Raya kelima kami post. Spray tu. Spray makeup Bella. Apa benda segala bala tu. Okay, highlight Bella ambil daripada palette Lauriene juga. Tak atas batang hidung ni. Nak bagi dia mancul. Mantul elok. Share-share lagi siapa yang tak share. Rugi tak share. Ni, tak atas batang hidung. Atas puncak hidung macam tu. Macam tanda seruan tu. Okay, lepas tu ambil balik brush shading tak sat. Terima kasih. Siti rasa macam, Siti cantik malam ni ya. Hendaklah. Ku hendak. Hai Sharifah. Comel make up malam ni ya. Bella cantik, terima kasih. Okay, siap dah yang tu. Barulah kita letak highlight dekat bahagian pipi. Kita letak atas ni. Okay, point paling tinggi kita punya pipi ialah dekat sini ni. Kita punya tulang pipi. Letak dekat situ.
Ah, macam tu. Macam tu. Ya, iya. Make me awake benda adio. Make me awake and don't live. Okay, tak sini. Ah, tu. Ah, elok lah macam tu sayang. Macam tu, kita make up. Hilang stress tengok belok. Hamat nak maha. Stress pasal apa? Make me awake benda adio. Yeah, mak. Two, yes. You are the shadow of my life. Did you see your eyes? Been out of oh, Maria. Tak ingat lah tu. Okay, so siap dah yang tu, nampak tak? Okay, nampak tak? Cukup semua. 10 colour eyeshadow, 2 colour blusher, 1 colour highlight, 2 colour dua colour contour. 97 sahaja. Nak beli mana lagi? Nak beli sampai RM97. Contact lens hari ni Bella pakai Bella lens. Okay, yang ni Bella pakai kod sexy grey. Sexy grey memang lawa. Macam kalau hampa takut nak pakai sexy brown, sebab sexy brown dia terang sikit. Pakailah sexy grey ni. Harga RM40 sahaja, free dengan case. Okay, siap dah yang tu. Bella nak letak macam biasa kod soft cocoa dulu. Okay, blend. Siapa yang tak tip blend eyeshadow ni, pusing macam ni. Pusing atas kelopak mata. Ni jolok tang ni berasa hampa punya kelopak. Tolak. Pi. Jangan naik tinggi sangat. Kat depan ni tinggi tak apa. Sini tak boleh tinggi. Sebab lagi dia berlagak dengan kita punya tulang kening tak elok. Faham tak? Tak faham juga nanti kita buat mandi daun bunga raya ke bagi kat hang. Biar dia keluar habis sakor-sakor tak bocor dik tu. Okay, bos tu. Ni blend. Blend. Jangan pusing. Sebab kalau tak blend dia jadi batas ban. Ni duk pi duk leret macam ni jadi batas ban lah. Faham tak? Tu. Duk leret lagu tu. Okay tu dia jadi kelara. Satu jalan lagu tu. Nampak macam batas ban. Hang kena blend. Ni pusing. Ni Bella bukan marah ni. Sekejap dia pun kata. Bella ni kasar lah marah lah. Apa garang lah. Ni bukan marah. Ni bincang. Gebu macam baby baru lahir. Oh, alah. Cakap apa ni? Blend. Okay, mak. Make me a wicked idea. Make me the one and only. Okay, blend. Yes. Okay, Bella letak satu colour je eyeshadow. Kalau apa nak buat takat ni pun boleh dah. Tak suruh colour-colour macam-macam. Dah colour air raya pun bukan nak pintar mana. Okay, lepas tu. Bokoh Shifta, ya. Apa ambil kot golden ni ke, kot mana-mana ke. Ambil letak atas ni. Guna jari tengah tu elok. Okay, letak atas kita punya kelopak mata kita ni. Tak suruh buat kelopak lain. Kelopak lain ambil pick dia. Bos tu. Tu, bos satu-satu lurut tu nampak? Tu, molly Elok lah. Molly macam kereta berlepas polis . Buat atas kita punya kelopak mata. Tu. Ish, ya Allah. Bella cendawan satu. Cendawan tu pula. Bukan cendawan, katak kot. Okay, siap dah yang tu. Kita ambil eyeshadow colour yang sama. Iaitu soft cocoa. Okay, letak orang mata. Cantik bosku. Terima kasih. Cantik sangat. Terima kasih ilmu. Ya, tak ada apalah sayang. Nak pergi malah lemu, tak usah lah hang tu. Kali-kali lemu-lemu minat kan lagi. Okay, bos sini. Mak. Benda segak dia kena zoom. Kampung kat mana Bella? Gurun. Lama tak join lah Bella. Pergi mana? Okay, letak colour yang sama. Dah nak siap ke saya mau masuk? Tak apa. Saya kita tengok lain. Gebu bosku. Wajib. Wah. Lengsan untuk lelaki tengok. Nampak tak? Okay, siap dah yang tu. Jom kita buat eyeliner. Okay, eyeliner. Untuk hari raya ni tak usah duk buat macam pelik-pelik sangat lah. Kalau kata nak buat juga suka hati cek. Tapi kalau Kak Bella suka buat simple je. Sebab Kak Bella cari eyeliner Kak Bella duduk taman tak tahu. Okay, so Bella nak ajak pakai. Okay, tengok nak eyeliner. Esok apa nak buat eyeliner ni? Buat macam ni, tengok. Ni. Wah. Letak tang tepi dulu. Okay, letak tang ni dulu. Tepi buat ekor dia. Betul-betul hujung tu tarik naik atas buat ekor dulu. Ni buat gitu, nampak? Bagi dia naik guni dulu. Pak. Macam tu dulu. Lepas tu tarik masuk dalam. Macam tu. Tarik masuk dalam lagu tu. Ya, Zuliana, sayang. Terima kasih tengok Bella. Tekan link kat bawah nah. Siapa nak dapatkan produk-produk Bella pakai. Ataupun boleh saja beli dekat ejen-ejen. Okay. Tarik dari depan.
Tarik belakang tu. Ah, kita dah ada ekor kat belakang. Senang je. Tarik dari depan. Tarik dari depan, main belakang macam tu. Okay, buat gitu. Buat. Buat tak cantik tak? Ha, buat gitu. Bunga apa tak tahu lah tu tu. Okay, barulah kita adjust kalau rasa tahu tak tahan panjang ke. Tak adjust dia. Gitu. Ha, tu lebih kurang. Dia nak lebih kurang aku ni tak apalah. Make up ala-ala Saroma, ha, boleh. Saroma lah. Jiwa rasa gelora. Didu-didu-di. Okay, siap. Light. Okay. So, kita nak pakai lipstick. Nak beli barang malam-malam esok OD dah. Tak ada. Post. Okay, so Bella nak pakai Kemboja daripada Anas Kosmetik. Okay, dia ada banyak warna sayang lah. RM17.9 kupang sahaja. Ada 8 warna. Boleh dapatkan dekat ejen-ejen. RM17.9 kupang sahaja lah. Memang untung kalau beli. Okay, seterusnya kita kena tunjuk ni. Ni kod Melati. Okay, kod Melati pun cantik. Kalau nak pakai RM17.9 kupang sahaja. Beli nanti ni, RM17.9. Okay, ni kod Orkid yang Bella letak kat pipi tak sat, warna pink. Okay, Bella letak pipi tak sat, kod Orkid. Okay. Yang ni kod Kemboja yang Bella nak pakai sat lagi ni. Ni kod Kemboja. Haa tu, cantik kod Kemboja. Bella esok asal nak pakai kod Dahlia, kod Raya. Lepas tu kita ada kod Dahlia. Ni kod Dahlia lah, Dahlia ni merah sikit, memang cantik. Okay, RM17.9. Lens Bella kod Sexy Grey, memang comel lah. Okay, ni kod Cempaka. Oh, cempaka ni Bella pakai semalam. Dia warna oren. Okay, siapa suka warna-warna lagu tu boleh dapatkan. Ya, boleh promote. Okay, Duchess. Tak ada masalah. Yang ni kot Orkid. Okay. Lens Bella warna sexy grey, sayang. Yang ni kot Melur. Hak Alia, faham tak? Yang ni kot Melur, nah. Lepas tu kita ada satu lagi kot Kiambang. Bella tak ingat, Bella tak mana. Orang ni lelaki aku kemas, aku tak jumpa. Tak jumpa, Bella cari. Okay. So ada semua colour, RM17.9 kupang sahaja. Cantik sangat-sangat. Okay, daripada Anas Kosmetik. Dia lipstick lah, dia bukan lip matte yang kakak kedekong tu tak. Dia jenis jenis dia jenis velvet. Dia jadi licin je. Okay, kita buang dulu loose powder lekat dekat bibir. Okay. Contact lens berapa bila 40 sayang? Tekan link kat bawah. Eh dia cantik isi dia. Dia jenis lembut tau. Mana? Lepas tu dia tahan lama lah. Dia tahan lama. Okay, bila makan pun tak kelak. So siap dah yang tu, Bella akan spray makeup Bella menggunakan Chriszen X Bella Pak punya setting spray. Okay, hampa sebelum makeup, selepas makeup hampa set dengan setting spray ni. Makeup hampa memang tahan lama, lepas tu kulit nampak glowing. Sebab kat dalam ni ada silikon lah. Silikon ni akan tolong hampa untuk bagi hampa punya makeup tu tahan lama. Ah, kalau hampa nak tahu. Lepas tu pula dia ada dekat dalam ni kita panggil Purasal Moist XS. Yang sangat-sangat bagus untuk melembapkan kulit. Ha, nah 24 jam kelembapan kulit. Dan juga dia ada kat dalam ni kita panggil dia the golden collagenin. Yang sangat bagus untuk menganjalkan kulit. Ha, memang sangat-sangat best. Sebab Bella kalau buat produk ataupun kita R&D, Bella memang takkan buat benda yang ikut dan je. Okay, spray kadang setting spray ikut dan je. Tapi yang ni memang sangat-sangat best nah. Dan juga produk ni akan ada dalam gadget bulan 10. Ha, jadi sangat-sangat dipercayai, sangat-sangat best. Jangan risau. Okay, so kita spray. Spray jangan dekat sangat sayang, macam ni. Rejuh sikit. Okay, dia bau citrus. Dia bau macam oren, memang best. Gigi cari kat Bella lepas kat TikTok. Hai! TikTok orang gila ni. Bella memang gila. Okay. So, kita tunggu bagi dia kering sat. Okay, Bella akan pakai mascara daripada 1 Minute Miracle. Hak ni hak baru ke hak lama ni hak baru. Okay, 1 Minute Miracle. Okay, mascara 1 Minute Miracle ni dapat free sekali dengan pengepek bulu mata iaitu Autobot ni. So, dia dapat sekali dengan pengepek bulu mata lah. RM30 sahaja. Okay, kepek bulu mata dulu. Okay, bagi dia naik melentik cantik. Okay, dia dapat free lah. Pengepek ni tak kena beli. Haa, nah. Okay, so harga dia RM30 sahaja. Tengok bila pakai.
Nah, Bella tunjuk bagi dekat. Lawa look ni, terima kasih sayang. Bella cuba buat telalat bawah mata nak tengok. Segar lah sayang. Kalau kita tak nak gold untuk eyeshadow pakai brown, boleh. Bukan Bella suruh recreate makeup Bella sebiji-sebiji. Bella hampa makeup je, macam mana hampa nak makeup. Tak payah recreate makeup Bella. Tak payah. Bella cuma nak hampa makeup je lah. Bukan suruh recreate makeup Bella sayang. Hak 200 itu. Hampa makeup je. Jenis hampa makeup. Hak tu je lah. Yo, bukan Bella suruh makeup macam Bella. Wah. Tu. Bezakan sebelah ni dengan sebelah sini. Ish. Hang tak gila kau? Ni yang baru punya kau Bella. Mereka tak tahu lah baru tak baru. Hak ni je lah rasanya. Tak tahu lah kalau baru, jenis baru. Kau Bella pakai nak beli lah. Okay, kami pun dah jual RM30 saja free post. Free post pula. Free pengepit. Sembang pot tak? Free pengepit. Okay, nampak? Dia nampak selai-selai. Bella suka sebab dia selai-selai. Sebab setengah mascara, dia elok-elok. Tapi dia tak jadi selai. Dia jadi macam kaki berok. Kaki berok. Kaki laba-laba. Huh? Dia jadi kerah kedekung. Lepas tu dia bercantum-cantum. Bella tak suka. Nampak? Bella kata macam ni, dia jadi selai-selai. Sebab tu Bella suka mamik mereka. Lepas tu dia senang buang. Letak ayak ya. Kita bagi dia kembang, sat tarik. Tak payah tonyoh lah. Lepas tu dia tak hitam. Dia tak jadi hitam. Bawah mata kita tak jadi hitam. Okay, tak payah pakai bulu mata pun tak apa. Kalau kata bulu mata nampak meletik cantik macam ni. Tu. RM30 sahaja nah. Free dengan pengepit. Tu. Siap, sebelah. Tak nak, bezakan kita tak pakai dengan pakai. Okay, Rostiara punya lip gloss nah. Hari Bella buat sebelah lagi. Bella pakai nak kena buka baru lah. Satu lagi cari tak jumpa dah, laki aku pergi hilang. Okay, so Bella pakai lip gloss Rostiara. Okay, dia mai dengan wrap macam ni nah. So kita tahu kata baru nah. Dia mai dengan wrap macam ni. Okay, so dia terpelihara lah. Tidaklah kita kata orang buka dah ke apa ke, takut juga kan. So dia mai wrap macam ni. Harga dia RM19.9 sahaja satu. Harga dia RM19.9 sahaja. Dia clear macam ni. Ataupun hampa boleh ambil yang ada colour juga. Yang ada colour harga sama RM19.9. Yang ni clear. Clear ni hampa pakai lah lipstick. Kalau apa pun dia tak lari lipstick hang. Hah, letak. Cantik sangat lip gloss dia. Bibir nampak macam ada ayam. Wish Bella suka lah. Ya Tika, tak kita tengok lain Tika. Kau nak Bella suka gila-gila lip gloss Rostiara. Sebab setengah lip gloss, dia jadi macam, jadi macam bibir kita tu jadi kotak. Yang ni dia nampak macam ada air yang atas bibir. Tu. Dandan bibir nampak mungil tau. Tadi tempat tudung-tudung macam. Okay, RM19.9 saja lip gloss Rostiara. Bella pakai yang clear. Dia ada yang ada colour juga nak, tapi bila pakai yang ada clear, yang clear yang tak ada warna. Okay, lip gloss daripada Rostiara. Dia tak melekit mak. Kalau melekit dia jadi macam lekat tau. Dia tak melekit. Macam ayak, macam terletak ayak kat bibir ah. Syok. Zoom mulut nak tengok lip gloss ah. Syoknya lip gloss dia. Okay, tekan link kat bawah siapa nak beli. Kita bagi nombor telefon hak yang jual. Contact lens Bella kot seksi grey. Memang lawa. Okay, so Bella nak tolak sikit lagi kening. Bella pakai wax daripada Faders nak untuk tolak kening. RM30 je. Tekan link kat bawah. Say my name. Hi Adriana. Hi Adriana Adrian. Hello. Thank you share ilmu ya sayang. Moga bermanfaat kepada semua. Bella tak ada apa sayang. Oi, bagi habak je. Apa dia hampa boleh buat. Bella minta maaf lah kalau kasak-kasak sajalah buat lawak. Ke apa pun. So. Okay, thank you guys. Thank you so much. Tengok Bella jangan lupa dapatkan. Okay, mula-mula Bella pakai spray daripada Chriszen X Bella Pak. RM29.9 sahaja. Lepas tu Bella pakai Bella punya moisturizer daripada Nafura. Okay. Lepas tu Bella pakai Bella punya sunblock daripada Elegant EWE. Lepas tu Bella pakai Bella punya kening daripada CPG. Brush Bella semua daripada Okaya, favorite Bella. Lepas tu Bella pakai Bella punya angin concealer.
RM35 saja. Tudung daripada Duchess by CPG. Lepas tu Bella pakai foundation by CPG campur dengan Saka Kelopak Bunga. Boleh luka sentuh dagu je kah? Lepas tu Bella pakai mascara 1 Minute Miracle, lipstick Anas Cosmetic, blusher, contour, eyeshadow semua daripada palette Lauriene. Highlight semua palette Lauriene, cukup semua siap-siap. Bella bawa balik hari ni je kalau balik kampung. Lepas tu Rose Tiara Lip Gloss RM9.99 Kupang. Eyeshadow semua pun daripada palette Lauriene. Bella punya wax untuk kening, untuk bagi dia kemah, ialah daripada Feathers. Okay, Feathers. Bedak, bedak loose powder, bedak compact daripada Mili, I don't know how to pronounce. And then last kali spray pakai Chriszen X Bella Park setting spray RM29.99 Kupang. Okay, habis kan? Okay, lens daripada Bella Lens, Bella punya sendiri RM40 sahaja. Yang Bella pakai hari ni adalah kod Sexy Grey. Okay, ni packaging lens Bella, dapat sekali gambar dekat sini. And then dapat sekali case dan juga lens Bella kat dalam. Selamat Raya, sayang-sayang Bella, love you so much. Selamat Raya.